bila saya masuk Islam, automatic family saya pulaukan saya. Mak saya tak nak cakap dengan saya. Bila mak tak nak cakap, adik-adik otomatik tak nak cakap. Jadi maknanya kalau kita nak kata permulaan awak masuk Islam tu bukanlah dengan keikhlasan hati, betul tak? First of all, bila cerita pasal ikhlas ni, bila kita cakap pasal Islam ni, orang nak masuk Islam ni, pintu nak masuk Islam ada banyak kalau kita belajar lah. Masalahnya dakwah ataupun pesanan ataupun mesej pasal Islam tak sampai kepada bukan Muslim. So most of the non-Muslim don't know really what is Islam. Perspektif ada banyak, negative thought, positive thought ada banyak. Tetapi apa itu Islam, apa itu masjid, cara ibadah, most of the non-Muslim don't know. Hitam Putih, welcome back to Hitam Putih Kehidupan. Hari ni, Datuk. Ya. Kita punya tajuk ni tu. Oh, tajuk kita ni yang mencabar sangat. Cerita saya pasal orang taubat. Orang dah murtad nak taubat. Lepas tu cabaran kat dalam apa khalayak dia. Masyarakat. Keluarga dia, masyarakat dia. Lepas tu pula dia bantu pula orang yang nak apa, jadi mu'alaf. Cabaran. Banyak cabaran lah. So, tetamu kita hari ni. Ini dia. Tetamu kita yang handsome ni. John Selvaraj. Ni kalau dulu ada James Selvaraj. James Selvaraj ni pemain badminton handal. James Selvaraj, serve yang pertama daripada James Selvaraj. Apa khabar? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. John, asal mana John? Asal ni panjang sikit, lahir Melaka, besar kat Johor, pindah ke Negeri Sembilan, pindah ke KL, pindah Selangor. Lima negeri awak duduk. Kau macam nomad. Kita orang miskin ni kan rumah sewa, so pindah banyak. Yalah, kenapa kau pindah pula? Kau duduk Melaka tu, kat Melaka. Melaka kat mana? Lahir kat kamp terendah Melaka. Oh, anak askar? Tak. Bapak saya penoreh getah, tapi kita punya rumah dekat dengan kamp. Tu hospital yang terdekat. Kau gempak. Masa tu umur dalam 4 tahun dah keluar dah. So, no memories of that place. Pindah Johor? Pindah keluar Segamat, lepas tu pindah Kluang Johor, Kluang Barat. Lepas tu? Lepas tu bapak rujuk balik ke Negeri Sembilan Pedas. Rujuk apa? Bapak berpisah. Dengan mak. Oh, berpisah. Yang keluar daripada Melaka tu sebab mak dengan bapak berpisah. Sebab bapak ni banyak problem, so mak bawa kita orang lari. Mak engkau bawa kau lari? Saya adik seorang lagi dengan kakak seorang, tiga orang adik-beradik masa tu. Memang susah, struggle lah hidup masa tu kan. Ya, dia ibu tunggal, so daripada kecil dia yang besarkan. Sampai umur dalam 11 tahun lebih tu bapak macam merujuk balik lah. So hidup dia dengan dia 4 tahun, dia buat hal balik, so bawa lari lagi sekali. Sampai sekarang lah. Dua kali berbesar lah. Dia dah meninggal dah. Bapa dah meninggal 16 tahun lepas. Dah meninggal lah. Adik-adik kau berapa orang? Kakak seorang, adik perempuan dua. Semua perempuan. Saya seorang lelaki. Maknanya awak ada 4 orang adik-beradik? Sekali saya lah. 4 orang. Okay. Tajuk kita pada hari ni, James. John. James lah. John. Di ambang neraka. Kalau korang semua dengar kat luar ni, di ambang neraka mesti korang risau kan? Di ambang neraka. Okey, untuk pengetahuan korang semua, John ni sebenarnya nama Islam dia Johan. Johan. John, dia masuk Islam. Lepas tu dia keluar Islam. Kemudian dia masuk Islam balik. Okey, berapa umur sekarang? 33. Okey, macam mana awak mengenal Islam? First of all, saya tak ada macam proper introduction to Islam. Okay. Saya sekolah kebangsaan dari kecil. I mean sekolah rendah, sekolah menengah, sekolah kebangsaan. Lot of Malay friends. That is what we call Muslim now at that time, kan? Yes, Malay is Muslim, kan? Yeah. Then 15 tahun saya berhenti sekolah. Saya pergi kerja sebab bapa meninggal masa tu, kan? Okay. So I help a bit earning for the family. After saya kerja few places, saya jumpa satu toke ni, dia India Muslim daripada Islam, kedai makan. Saya pergi kerja dengan dia lebih kurang 7 tahun, belajar masak apa semua tu. After some time dia ajak saya masuk Islam. Alasan dia sebab saya masa tu dah umur 22 tahun. Bisnes dah ada sendiri, saya ada few kedai masa tu, kedai makan, saya tukang masak, ada few kedai makan. Saya tanya dengan dia, saya nak kahwin, dah cukup umur, duit ada, kedai ada. Okay, kan? Dia kata, masuk Islam lah, boleh kahwin perempuan. Perempuan Islam lah, dia kata. Saya pun okey lah, saya masuk Islam sebab nak kahwin. Bukan kahwin dengan bos, bos tu lelaki.
kahwin, nak kahwin perempuan Islam lah. The issue is, I nak kahwin, I tak ada calon. Mm-hmm. Oh. It's not kau like, memang, kau memang tak ada girlfriend langsung ke? 15 tahun saya dah pergi kerja, hidup semua dengan orang-orang yang besar. You know, orang yang datang kedai makan, customer semua umur 20-an, 30-an masa semua. Masa umur 15 tahun tu memang terus kerja di kedai makan? Ya. Oh. Saya 15 tahun tu dah beri. So, all the people yang saya, orang kata bersemuka ke, kenal ke, semua macam customer. Mm. No real connection, number one. Okay. And semua orang-orang yang lebih tua. Tak ada chance. So memang tak ada masa pun nak pergi jumpa. Saya kerja pula kedai malam. So normally kan pukul 4-3 saya pergi masuk kedai. Keluar 6 pagi macam tu. Balik tidur. Pukul 3-4 bangun balik. Ya, the same routine. Gimana kau tiada masak ni? Saya ada few kedai masa tu, kedai makan. Saya tukang masak. Gimana kau tiada masak ni? Boleh masak. Kau ni jujur lah. Saya buat catering lah sekarang ni, part time catering. Kalau ada order lah, under 500 people lah. Boleh buat Boleh, insyaAllah. Jadi lepas tu, dia carikan kau calon isteri. Tak, dia kata masuk Islam, boleh kahwin. Lepas tu saya pun nak cakap dengan dia, jomlah masuk Islam sekarang. Dia kata sekarang tak boleh, dah pukul 2 pagi. Jabat kamu tutup. Tunggu besoknya saya masuk Islam. After saya masuk Islam tu lebih kurang 6 bulan. Yalah, masuk orang masuk Islam, semua orang happy. Tepuk tangan, ambil gambar, everything settle kan. After that, around 6 months, I just continue my normal routine life macam sebelum Islam. Because I never learn about Islam, I don't know anything. Sebelum masuk Islam, ada banyak persoalan. Nak solat 5 waktu, nak puasa, nak pakai tu, ni apa semua kan. But after masuk macam, tak ada perbezaan langsung. So what happened was, I just continue my life. After 6 months, then I terasa, dah masuk Islam. Tapi tak faham Islam, tak belajar Islam. Then I mula search. Bukan search for girl tau, search for Islam. I dah totally forgot kenapa I masuk Islam masa tu. I want to learn Islam. So I go few stages lah. Stage number one, pergi balik tempat masuk Islam. Kalau masuk Islam, biasanya ada kursus ke apa ke, kelas ke kan. Panggil lah kan. Ketemu, nanti kita akan surat. Okay, next, pergi masjid. Pergi masjid, cakap dengan ahli masjid. Masa tu baru habis zuhur, ada seorang tu baru habis solat. Tanya dengan dia, ajar saya solat boleh tak? Dia macam terkejut, "Oi, saya tak boleh ajar." Tanya dengan imam. Okay. Kulit hitam India. Banyak masalah. So, tunggu. Imam datang, cakap dengan dia. Imam kata, "Okay, kamu ni baru masuk Islam. So, saya nak ajak kamu sekarang ni, susah sebab lain bahasa, style lain kan. You follow us first every time solat, jemaah." So, saya pun 2-3 bulan every time 5 waktu sebab rumah saya pun dekat je dengan masjid. 5 minit je jalan kaki. So, memang... So memang hari-hari 5 waktu solat memang saya standby ke masjid. Ikut. All the pergerakan saya boleh ikut. But I don't understand. I don't know what we are doing that. And then ingat lagi tak, I mean memang sekarang kita solat kan. Every time kita duduk tayar awal dengan tayar akhir kan. Kan tiba-tiba toing jari tu terkeluar tu kan. Tu suspense sikit. Every time masa solat saya kena jaga-jaga. Bila nak keluarkan jari tu. Tengok kiri kanan kan. Sebab I thought there's something lah kan. Dia macam dia tak ada particular kiraan 1, 2, 3 ke tak ada. Tiba-tiba je terus terkeluar kan. Tu suspense sikit lah. 2-3 bulan nak ikut macam ni, tak puas hati. I pergi internet. Like macam tuan-tuan perempuan, I mean Datuk Datin lah kan. You guys from small, you are Muslim. You dah ada basic and everything. When you go to internet, learn about Islam or ask question about Islam, you know which is right and not right. For me that orang yang tak ada basic, everything is new and everything is contradicting. Nak ikut mana satu? Ini cakap ni betul, ini cakap ni salah, macam-macam masalah. So that's number one daripada nak belajar Islam. Number two punya masalah pula, bila saya masuk Islam, automatic family saya pulaukan saya. Mak saya tak nak cakap dengan saya. Bila mak tak nak cakap, adik-adik automatic tak nak cakap. Tapi alhamdulillah lah, masa tu dia tak boleh nak halau saya daripada rumah lah sebab saya bayar sewa rumah kan. Selamat sikit. So settle tu, kawan-kawan semua tak nak ni. Because kita pergi minum apa semua sama-sama kan. Kawan-kawan semua jauhkan diri. Family tak nak rapat dengan saya. So saya macam dah masuk Islam tapi... Lagi isi hidup kau jadi susah. Sangat susah because I never... I mean I, of course I choose Islam at that time because nak kahwin ke apa. But I never learn anything about Islam. I don't know how to amalkan. Family is getting afar. I don't know anything about Islam. What should I do? But still I continue. Around 6 months I continue. Then only I buat keputusan nak mohon murtad. Okay, kejap. Sebelum mohon murtad, okay. Yang apa, pejabat agama Islam tadi kata, dia kata dia akan hantar surat apa semua, dia tak hantar?
Itu sebenarnya dekat sambungan lagi sikit nanti. Oh ya ke? Dia ada continuity kan. Wah, kau jadi director sekarang. jadi maknanya memang tak ada bantuan langsung lah daripada situ. Tak apa. Okay, kejap lagi kau nak cerita. Okay. Yang orang yang suruh kau masuk Islam tadi. Yang toke tadi tu. Dia pun tak tolong. Dia tolong, dia bagi saya satu kedai untuk saya bisnes. Dia tambah satu lagi kedai untuk saya. Dia pun tak pergi sekolah. About this question, dalam 4-5 tahun lepas, saya ada jumpa dia balik. Saya tanya dengan dia, you ni kenapa suka buat orang masuk Islam? Because under dia banyak orang masuk Islam jugalah. Oh. Even though dia bukan officially title pendakwah ke apa ke, tak ada tau. He just a businessman doing his business. He said, a lot of people, banyak orang datang kepada saya minta tolong. Tapi saya nak tolong dia orang. Saya boleh dudukkan tempat kali dekat rumah saya lah, tapi dekat rumah saya semua Muslim. So kalau dia nak join my family, dia pun kena masuk Islam lah. That's all. Jadi maknanya kalau kita nak kata permulaan awak masuk Islam tu bukanlah dengan keikhlasan hati, betul tak? First of all, bila cerita pasal ikhlas ni, bila kita cakap pasal Islam ni, orang nak masuk Islam ni, pintu nak masuk Islam ada banyak kalau kita belajar lah. Lebih kurang kita nak cakap nombor banyak lah. Orang masuk Islam sebab nak settlekan hutang, sebab nak ceraikan isteri, sebab tak nak bagi harta ke orang lain, sebab nak kahwin, sebab orang kata apa, dia belajar pasal Islam, kena dakwah, dia suka dengan akhlak orang Islam, dia banyak pintu. Doesn't matter what pintu kita masuk sebenarnya. Like me masuk sebab nak kahwin. That is one of the paling besar punya pintu yang terbuka lah kalau dekat Malaysia ni, kalau orang nak masuk Islam sebenarnya. Saya masuk sebab itulah. Bila dah masuk Islam, lepas tu bila awak belajar semayang apa semua ni, macam mana pula tiba-tiba macam perasaan awak ketika dengan family bila pulaukan awak tu kan? Macam mana perasaan awak masa tu lah? Kalau in the beginning stage ke apa? In the beginning stage. Oh, in the beginning stage yang first one year tu, saya tak amalkan Islam, tak tahu Islam. Just continue my life. 6 pertama tak ada. One year. Dia orang tak kisah pun lah kan? Dia orang tak kisah pun sebab dia pun tak tahu pasal. Because you see one thing about in Malaysia. Kita kata Malaysia ni negara Muslim, 60-70% is a Muslim race. Okay, I mean agama Muslim. Masalahnya dakwah ataupun pesanan ataupun message pasal Islam tak sampai kepada bukan Muslim. So most of the non-Muslim don't know really what is Islam. Perspektif ada banyak, negative thought, positive thought ada banyak. Tetapi apa itu Islam, apa itu masjid, cara ibadah, most of the non-Muslim don't know. So yang dia tahu macam for the Indians family lah, yang dia takut apa tahu? Bila dia takut bila orang family member dia masuk Islam, dia takut apa tahu? Dia lupakan keluarga. Dia bukan dia lupakan keluarga, dia akan dipisahkan dengan keluarga. Oh. Banyak-banyak case lah. I mean, I don't want to blame anyone lah. But before this, banyak happen. Salah seorang masuk Islam and then suddenly Jabatan Agama datang rampas mayat. Okay. There's another proper way also lah. Itu mungkin next time kita boleh talk about that. But apa yang dia nampak? Bila orang salah seorang family member masuk Islam, kalau dia meninggal, family datang and rampas dia. And then kalau harta atas nama dia, takkan bagi kepada family. Sedangkan harta tu mungkin family punya harta ke, pindah ke nama dia ke, one thing. So, they have lot of negative thought than positive. And no real message about Islam yang sampai kepada orang bukan Islam, the family members. Yalah, macam katakan tanggungjawab fardu kifayah kita panggil. Kalau katakan seseorang tu dia Islam, kalau katakan dia duduk dengan keluarga bukan Islam tu, kalau dia meninggal kan, contohnya kalau awak meninggal, jadi fardu kifayah dia kita kena kebumikan awak dengan cara Islam kan, dengan cara Islam. Sebab tu banyak orang tak faham benda tu, tapi tak sampailah benda tu. Fardu kifayah saya setuju, kemumikan secara Islam semua saya setuju. But there were never any explanation or they tell from the beginning tak pernah cakap dengan the family. Suddenly kena rampas, you see the family member. And sekarang alhamdulillah okay tau. Dulu-dulu punya ustaz, I mean 10-15 years ago punya ustaz, kalau kamu masuk Islam tak boleh duduk dengan mak bapak kamu yang bukan Islam. Kalau dah kahwin kena ceraikan. I mean that one is still arguable lah. Okay, kalau dah kahwin kena ceraikan. Tak boleh makan makanan yang rumah mak bapak kita masak. I mean dekat family pun masak. Kalau boleh jangan duduk satu rumah, jangan gaul dengan dia orang, perayaan-perayaan dia semua jangan masuk campur. You know, all these things are making people far. Sepatutnya there should be a guideline. Kalau makan, makan apa? Kalau perayaan, apa yang kita boleh buat? Kalau mati ke apa ke, macam mana cara kita nak attend? Yelah. There's more don'ts or don't do than how to do.
itu yang jadikan far apart lagi. Jadi setahun lah awak jadi Islam. Lepas tu awak tinggalkan Islam. Saya kalau ikut Islam there's a difference between Islam yang from the Quran and Islam law. Okay. Don't get confused. Dalam Islam bila orang nak murtad, automatik dah murtad dah. Betul. Okay. Niat tu. Niat tu dah sendiri. Nah, kalau nak murtad dah settle dah, dah murtad dah. Cuma bagi ikut law, I have to apply for murtad. Nak apply pun proses dia bukan senang lah. Nak cerita ke? Boleh. Boleh. Okay. First of all, after one year. Actually, it is the anniversary of saya masuk Islam lah. 28 September of 2013. One year anniversary lah after saya masuk Islam. Dah fed up, tak boleh tahan dah. Apa yang buat fed up sangat ni? All these things that I told you about my family, I nak belajar pun tak dapat my family. And then I don't know how to pray. You know, everybody have problem. Where we want to complain? Mana kita nak complain? Kita nak complain dengan Tuhan. Tak kisahlah Tuhan mana satu pun kan. But saya dalam intersection. Nak ikut Kristian, tak boleh saya dah masuk Islam. Nak ikut Islam, saya tak tahu macam mana nak sembahyang ikut Islam. All the people dekat masjid semua cakap dalam bahasa Arab. Doa kena bahasa Arab lah, itulah inilah. I mean at that time lah my understanding. How am I supposed to complain to God? Every day we have problem, kita nak complain. How? So that macam kata macam the borderline lah yang saya kata. Daripada saya jadi seorang Muslim yang tak amalkan Islam, for the sake of Islam itself lah. Saya lagi baik masuk balik Kristian, at least I boleh amalkan Kristian dengan betul. I know how to pray, macam mana I boleh bersama dengan family balik. Everybody problem settle. Itu saya punya niat asal masa itulah. So saya pun pergilah cari mana nak keluar Islam. Tempat saya masuk Islam, saya tahu tu bukan tempat keluar. Saya pergi ke bandar. Cari-cari-cari, saya jumpa satu bangunan, tulisan bahasa Arab banyak. So ini mesti something to do with Islam lah. Masuk dalam, beritahulah orang kat kaunter, cek saya nak keluar Islam macam mana. Oh maaf deh, ini Baitul Mal. Kalau nak keluar Islam, pergi ke Jabatan Mufti. Jabatan Mufti. Baitul Mal pun saya tak tahu apa benda at that time. Jabatan Mufti apa pula kan? Kata ke bangunan belakang ni je. Okay. Okay, Jabatan Mufti. Yang ni masuk ke dalam sikit lah. Masuk jumpa setiausaha dia. I mean ada orang kaunter dia. Dia kata bawa saya ke dalam jumpa ustaz. Ustaz kata, oh maaf deh, kalau nak keluar Islam, bukan datang sini. Pergi ke mahkamah syariah dulu, failkan kes, lepas tu pergi ke mahkamah, lepas tu mahkamah akan rujuk kepada Jabatan Mufti, baru datang sini. Tanya mahkamah syariah kat mana, masa tu baru saya tahu rupanya ada mahkamah sivil, mahkamah syariah. A lot of things I learn on one day. Yes. But actually benda tu yang sebenarnya Tuhan tengah ajar, you know, yang awak nak kan? Actually, I'm very lucky that I went through this process, actually. Yeah. It makes me a different person totally actually. Alhamdulillah. I'm not gonna blame anybody on this one lah. Yeah. So alhamdulillah lah. So pergi Jabatan Mufti dia cakap macam tu, saya cakap Jabatan Mahkamah Syariah kat mana pula tu? Kebetulan Mahkamah Syariah baru pindah somewhere inside. Satu jam lebih bawa motor pergi cari tempat tu. Masa tu lesen kereta pun tak ada, bawa motor je. Pergi cari Mahkamah Syariah tu, masuk dalam mahkamah, tanya kat orang, orang tu kata pergi dalam sana isi borang bayar RM20. Isi borang bayar RM20, tanya dengan dia macam mana apa cerita. Dia kata tunggu nanti kita akan panggil hantar surat. And for your question just now, surat apa ataupun yang dari Jabatan Agama kan. Dua surat sampai pada masa yang sama after one month. Which is satu pergi belajar Islam, satu pergi murtad daripada Mahkamah Syariah. Jadi maknanya Jabatan Mufti dah tengok you. Not Mufti, ni Jabatan Pengislaman lain. Yang mula-mula Mufti lain yang saya pergi nak belajar tu. Okay. Maksudnya dia dah ambil rekod awak, maknanya awak masuk Islam kat mana dan dia blame kat sana, kenapa kau tak ajar? That's why the letter come. Oh, ini ada satu lagi continuation lepas ni. Oh, ada lagi? Ada Wah, lagi. Kau cerita je lah, aku dengar je lah. Okay. So, datang dua-dua surat pada masa yang sama kan. Seriously, I'm telling you, at the same day, same time datang surat dua-dua tu. What do you feel, Sen? So, I fikir, okay lah, kita pun dah buat keputusan, kita istiqomah je lah kan. Saya pun plan teruskan murtad lah. So pergi ke mahkamah. Pergi ke mahkamah syariah. Dekat sana judge dia tanya lah, okay nak keluar Islam confirm ke? Cakap ya yeah, confirm. Okay kalau nak keluar tak boleh tarik balik lagi tau. Ya yeah, tarik confirm. Okay kalau macam tu apa prosedur keluar Islam? Judge tanya apa prosedur keluar Islam? Cakap saya tak tahu, kalau saya tahu saya tak datang sini kan. Balik pergi belajar prosedur keluar Islam, datang balik. Balik rumah dengan keadaan marahnya. Tanya dengan pakcik Google. Pakcik Google. Baru saya tahu rupanya Malaysia ni kan, dia mahkamah syariah ikut negeri, setiap negeri ada rules yang lain-lain. So saya hafal yang saya punya negeri itulah. After one month plus, go back.
ceritakanlah saya punya proses apa, ada prosedur apa semua tu kan. Jastu pun kata okey, nanti kita akan rujuk untuk kaunseling. Barulah saya punya kes dipindahkan ke jabatan mufti dan jabatan mufti. And then dia orang ada sesi kaunseling berkumpulan dan juga satu persatulah personal. I go for the first one, the personal one. They just interview me, tanya apa cerita apa semua. After that, 2 months after that, they call me counseling berkumpulan. Dengan saya ada lagi 9 orang lagi lah yang nama Mohon Murtad kan. So masa itulah saya dikenalkan dengan Islam yang sebenar lah. I mean, dia bawa beberapa orang penceramah perbandingan agama, penceramah ataupun pegawai-pegawai pengislaman yang uruskan kes-kes mu'alaf apa semua, kes-kes murtad. And then dia orang terangkan apa itu Islam. All this while, I macam tengah cari apa tu Islam kan, everything kan. On that day, I dapat everything lah. Hmm. Dekat satu hotel lah. Dia buat kursus dekat hotel kan. Dekat sana lah saya dapat. I mean, satu penceramah datang tentang, dia ceritakan dari perjalanan manusia daripada alam roh tu sampai ke hari kiamat tu kan. Hmm. Seorang lagi ceritakan tentang semua agama-agama dan macam mana dia orang punya penyembahan and everything. Seorang lagi ustaz cerita pasal Al-Quran and everything. I learn a lot of things. After that, but still, tak puas hati lah kan. Sebab, I datang nak murtad. Hmm. But one of the penceramah, I bagi tahu nama, Brother Lim Joy Soon. Dia cikgu saya lah. Hmm. Seorang mu'alaf, masuk Islam around maybe 30 years back. Pakar dalam mengurus perbandingan agama, uruskan mu'alaf, murtad and everything lah. Dia buat satu benda yang penceramah lain tak buat masa tu. After dia punya sesi, slot, dia panggil seorang-seorang and ask them personally. Masalah. Masalah dia orang. And when tiba my turn, I cakap, tolonglah kan, do anything, just get me out of this mess kan. Dia jumpa saja the cara dia bercakap tu. Okay? Dia tanya, okay, hello, hi, what's your name? Saya cakap nama saya John lah kan. Okay, what's your profession? I cakap, I tukang masak. Oh, iya ke kamu tukang masak? Saya pun tukang masak juga, you know. Dia cari similarities, that's the way we talk kan, kita buat marketing apa semua kan. Dia cari similarities, kamu orang Kelantan, oh Kelantan ni mungkin ada apa, saya lupa Kelantan ada apa. Terengganu lah. Budu. Kalau Terengganu, okay, banyak kerupuk lekuk, banyak usahawan kan. Cari similarity, orang pun rasa happy kan. So dia cakap dia tukang masak, saya pun tukang masak, something lah kan. After that, I talk to him about all my journey and ask him, what is your solution? Dia kata, I can help you, but what's your idea? Dia tanya saya lah. Saya tanya satu je. I mean, I challenge him lah. If you promise can teach me about Islam, I come to your place. Can we, if you can teach me about Islam, I will stay. That's my only request. Kata, okay, can. You come to my place. That's all. My place in KL. So settle that. We made appointment and everything. Hari tu, after program tu, dia jemput saya pergi solat Jumat sekali. Saya datang untuk murtad, saya pergi solat Jumat dengan dia. After 2 weeks, he call me back. You remember you want to come to learn about Islam? I say yes. Okay, lepas tu saya mula datang ke Kuala Lumpur lah, around 80 kilometers by motorbike. Every time I datang, I akan stay one day lah. As I ulang alik lah. After I solat Jumat tu, besoknya dah tak boleh buat apa. Lusanya, jabatan mufti datang, jemput saya pergi mahkamah syariah, tarik balik kes murtad. And then, I become a Muslim again lah, Alhamdulillah, 2014. 12, masuk. 13, mohon murtad. 14 tu, masuk balik. So, awak nampak tak perjalanan yang diaturkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Yalah, kadang-kadang cara yang berbeza. Ya, yeah, everybody different lesson. Different kan? Ada tak kawan-kawan lain yang masa satu kelas dengan awak tu dia ada cerita apa benda? I sekarang memang jadi counselor untuk jabatan mufti. So, alhamdulillah ada few case yang memang sama-sama saya mohon pun kita dah selesaikan, dia dah kembali bertaubat lah. InsyaAllah yang lain-lain tu tengah try lagi lah. Bila awak dah faham pasal Islam, apa yang awak nampak dalam Islam ni? Apa cantiknya ni sebenarnya? Okay, one main thing about Islam that I really like. Saya ni sekolah tak habis lah, tapi UPSR 5A, PMR 4A 3B. Nice. Aku pun nak cakap sama kau. Kau ni betul lah kaki. Tak, sekolahnya tak habis je. Yelah, tapi I mean the result is very good lah. I ni pembaca buku terbanyak toko buku sekolah at my school. Oh, okay. I like to read books. Okay. So one thing that I like about Islam, the knowledge about Islam is never ending. Yeah. You say you cakap pasal Quran. Quran ada pecahan dia tentang asbabul nuzul Quran, tentang tajwid dia, tentang dia punya kaitan dengan hadis, dengan hukum hakam. Cakap pasal hadis, asbabun wuruk dia, lepas tu tentang perawi dia. Orang-orang yang belajar hadis tahulah dia ada satu kitab khas untuk
Asbabul Rijal, bukan Kitabul Rijal, tentang orang-orang yang tulis hadis tu boleh percaya tak boleh percaya, apa cerita dia, apa kerja dia, everything. So everything kan, dia kata, kita katalah lima perkara dalam Islam, pecah lagi lima, pecah lagi lima. You know, the journey of Islam, the knowledge of Islam is too much. I really like it. Sangkut dah kat dalam, dah tak boleh keluar. Habis kau kahwin tak? Masa yang tadi tu? Tak. Tak kahwin juga? Tak. Kau tadi kau cakap kau nak masuk Islam sebab kau nak kahwin, tak kahwin-kahwin tak? Tapi tak ada calon. Tak ada calon. Dia masuk je waktu tu. Nak kahwin. Tujuan dia masuk nak kahwin. Tahulah, kau tak cari ke? Cari. Masalahnya tak dapat-dapat. Kau sekarang, cari kat mana? Sekarang dah kahwin, dah 7 tahun dah. Okay. Daripada 2012 tu sampai 2016 lah. Saya cari, tak dapat-dapat. Saya dah give up dah. Nak fokus mengajar je lah kan. After that, one of my student come. Connected. Kahwin lah. Kau kahwin dengan student kau? Dia umur lebih kurang je. Kita kan freelance class, bukannya kita bukan cikgu sekolah. Cikgu sekolah budak-budak. Maknanya yang isteri juga mualaf atau? No, she's a Malay. Memang betul-betul. Daripada Johor, Batu Pahat. She is interested. I'm teaching comparative religion, perbandingan agama. So, semua agama-agama main dunia lah. So, they come to learn to dakwah lah, because when we learn about other religion, we know how to talk to the other religious people kan. So, dia langsung datang kelas, and then after that, she contacted me for a few days, and then I said, suka. Something wrong lah. Every day dia contact kan. So I just ask lah nak kahwin. Dia kata okay, kita try dulu lah kan. After 3 months kita kahwin lah. Maknanya kat tempoh perkenalan tu ada, cuma 3 bulan? Kau tak ada cinta-cinta dulu? Tak ada masa dating. I myself also got sister. If I do spoil other people's girls, I don't know lah. Kau pergi dating bukan buat spoil. No. For me, first of all, that one is the first thing I think about, the spoiling lah. Second thing, because time tu I memang a bit up. I mean, I got lot of talks. I always travel. I balik KL pun macam seminggu sebulan 2-3 hari je. I always on the go kan. So quite busy. Memang tak ada masa nak jumpa. Memang normally telephone call sajalah. After that, so kita jumpa few times. Kita cakap pasal kahwin. I mean, the arrangement about kahwin. Nak jemput siapa, nak buat apa-apa semua. Bulan benda tu berlaku dalam bulan 3-4 lah. And then bulan 9 kita kahwin. I mean, okay. 6 months. Masa kau dalam Islam tadi kan, masa kau mula-mula masuk Islam tadi, family kau macam tak bergemar lah, tak nak cakap apa. Tapi bila dia tahu kau nak murtad, dia tahu. Dia orang tahu kau nak murtad. Oh, tak rasa apa tahu. Oh, tak tahu. Tak tahu. Oh. Benda ni tak bagi tahu, because until my style selagi tak settle kerja tu, saya tak bagi tahu orang lah. Nanti kan tak jadi kan, malu kita sendiri. Yalah. Habis dan sekarang ni bila kau dah berapa tahun dalam Islam dah? 2012 sampai sekarang kan. Dah 11 tahun. The family dah okey dah. The best part is after I get to know my wife to be, one time I bring her out to see my mother, and she is the main purpose lah, yang mak I okay, because she learn comparative religion. My mom Christian kan, ada cross, ada Bible, holy water. Dia boleh pegang semua tu, baca and everything, and mak saya rasa happy lah, because dia bukan macam orang lain yang takut ke geli ke, you know. So from there dah ada hubungan. So after that bila kahwin, saya bawa jemput mak saya kahwin. I mean, personally mesti datang kan, jemput mak saya masa kahwin apa semua, and then they get together, settle lah. Dia yang satukan kita lah, senang cerita. Before that pun macam lebih kurang lah. Maknanya selepas cabaran-cabaran ataupun apa yang John rasa tu, saya rasa dipermudahkan bila Alhamdulillah, yang kahwin memang dipermudahkan. Alhamdulillah. Duit pun tak susah nak cari. Maknanya dengan I spend around 20,000 lah. That's all. But bila I dengar tadi you cerita, I rasa Islam tu juga tadi yang mula-mula you rasa susah, tapi sebenarnya menyenangkan you sedikit demi sedikit sampai saya rasa ke hari inilah. Dia bagi kita orang kata apa, pengalaman. Pengalaman. Tuh, dan apa, kita pergi ke level seterusnya lah sebenarnya. Jujur saya cakap, belum lagi saya jumpa orang yang masuk Islam, dia kata saya masuk Islam saya senang, tak ada. Akan ada some kind of problem you will face. Cabaran. Sebab Allah nak tengok sama ada kejujuran itu betul atau tidak. Tadi sebab apa? Tadi mula-mula kan maksudnya Islam. Tadi niat kau nak kahwin. Bukan nak Islam. Sebab tu tak dapat. Macam mana penerimaan mentua? Keluarga mertua. Okay, keluarga mertua, because masa I nak kahwin dengan I'm your wife, dia pun dah dekat umur 30. And the
my in-laws dia trust the girl lah because dia pun berdikari daripada Johor datang sini kerja and trust her judgement. And second thing, saya beruntung sebab saya dalam bidang agama. Everyone one menantu yang dalam bidang agama kan, so selamatlah. So tak ada tentangan dekat bahagian sana. Settle lah. Settle eh. Seriously, I'm checking out A to Z kahwin punya proses tak ada masalah. Tak ada masalah. Okay, when the first time that kau jumpa dengan dengan family dia? Mula-mula sekali kau berdebar. Mesti berdebar punya kan? Oi, berdebar. Saya terpaksa bawa saya punya cikgu tu yang tadi saya bagi tu, Brother Lim tu kan. Bawa dia sekali. Saya minta dia tolong pinangkan. Oh. So apa dia buat? Dia arrange satu ceramah dekat masjid yang because my wife father tu dia imam masjid lah. So arrange ceramah dekat. Kau kahwin dengan anak imam. Kind of lah. Okay. So dia arrange ceramah dekat masjid tu. From there dia, bila datang sebagai macam guest ni, layanan lain kan. So the first time kita jumpa macam tu. After that, after one week after that, baru datang meminang. Pandai ni tu, dia susun strategi. Itu kau susun lah. Kena susun. Kena susun eh. Sebab India, kahwin dengan Melayu bukan senang. Lagi-lagi dia orang kampung. Orang kampung ni, dia orang kan dah planning dia orang, mentality dia style dia orang. Nak sekitar sana ke atau mana-mana sedara ke, something like that kan. So, kita terlalu jauh daripada dia orang milik. We must do something. Only best thing is saya dalam bidang agama, so selamat sikit. Okay, apa perasaan kau, John eh? Johanna ya? Anything. Kau tahu kan, bila kita masuk Islam ni, kau masuk Islam, umur kau tadi berapa? 22. Maknanya once kau masuk Islam, lepas tu kau nak murtad, kau menjadi, lepas tu kau masuk, mana 23 lah. 23-24 lah. 24 lah. Umur kau 24. Kau tahu kan, bila kau masuk Islam dengan sejujur-jujur hati kau, kau bersih daripada dosa-dosa kau. Apa perasaan kau masa tu? Actually, tak ada orang brief saya pasal benda tu masa masuk Islam. But sekarang bila saya tolong orang untuk proses pengislaman, I explain to them, I off myself also lah. Macam, I pun teringat juga, I masuk Islam 24 tahun, I pun buat macam-macam salah because, you know, masa muda, tak ada kawalan, bapak pula dah meninggal, you tahulah kita boleh buat apa suka hati. Bila bapak ada, kita takut tau. Betul. Tak kisah dia dekat ke jauh, kita akan takut. Tapi bila bapak tak ada, cara kita berbeza kan. So I've done lot of bad things also lah. And then bila masuk Islam, they say, okay, first of all, dosa semua dihapuskan. Kedua, if you continue doing good and amalkan Islam, all those dosa akan bertukar menjadi pahala kepada you. Wow, really. Kau lagi untung pada kita orang sebenarnya. Boleh. Ratuk masuk Islam lagi sekali. Cara kau agak-agak tak ada gila ke? Cara lagi sekali. Kan? Maknanya kau punya untung kan? Ini yang orang tak tahu dekat luar sana. Ada one time tu, saya dekat saya punya kedai tau. Saya fikir kan, okey lah. Business dah ada, duit masuk cantik semua kan? I mean, just simple lah. Few hundred ringgit every day. This is my life until end. I thought like that, but suddenly everything tukar 180 degree. Tiba-tiba dengan pergi belajar lama yang kursus apa ni semua, pergi balik mengajar agama apalah ni semua. Everything changed. Tapi kedai masih ada lagi sampai sekarang? Oh, saya masa ulang-alik KL ke tempat saya tu, jadi isu sebab saya selalu tutup kedai sebab nak belajar kan. So, saya terpaksa buat pilihan, nak berniaga ke nak belajar. So, I thought belajarlah. So, I jual kedai. Fokus belajar. So, dan Tuhan gantikan kau, Allah gantikan dengan kau satu pekerjaan yang baru. Yeah. Yang setiap hari kau bekerja ni, pahala lagi untung daripada perniagaan tu sebenarnya. Seriously. Yang kita cari bukannya dunia, kita cari kat sana nanti. Yeah, we just our money just enough for our daily life, that's all enough. Bini kau pun bini kau pun gaji banyak. Tapi kalau laki tak cari duit susah juga bos. Kata kahwin tadi sayang. Sayang memang sayang, tapi dia ada dia punya laki pun kena bagi rezeki juga. Dia dah belajar. Kalau tidak, nanti orang akan cakap kita bergantung. Jadi ketua keluarga, kena ada nafkah. Sekarang dia sekolahkan aku ni. Dia sekolahkan aku ni. Nampak tadi dari awal. Sebab tu saya diam je. Kita nak tahu sebab apa. Kita nak tahu. Banyak orang kadang-kadang dia masuk Islam tu sebab ada juga orang masuk sebab kahwin tau. Kahwin dan dia tak amalkan. Ada kawan saya, minta maaf cakap. Ada kawan saya ni, dia kahwin. Dikahwin dengan Cina lah. So dia ikut lifestyle Cina ke macam mana? Ramai dekat rumah ada tokong lagi. Dia tak bersih, gunakan isteri, dia pakai tudung.
dia tak benarkan isteri sembahyang. Sebab dia lelaki. Yang Cina tu lelaki. So hidup dia dah ada anak, sekarang dah ada cucu, bercerai. Dia ada proses. Bercerai. Pasal dia ada cucu. Dan dia sekarang dia very happy. Okeylah, alhamdulillah. Alhamdulillah dia dapat pergi haji, dapat buat umrah, dapat solat pergi masjid dalam usia 60 lebih tau. Tapi apa yang membuatkan dia ketika itu tidak mempraktiskan Islam kepada anak dan isteri dia? No, sebab dia yang Islam tu isteri dia. Oh, dia Cina. Lelaki. Jadi maknanya ini kahwin sebab masuk Islam sebab nak kahwin. Macam niat kau mula-mula tadilah. Niat kau mula-mula tadi tu. Dan dia tak mendalami Islam. Tak mendalami lah. Jadi macam kau, kira, memang Allah pilih kau lah sebenarnya. Kau ni insan yang dipilih. Dan akhirnya kau jadi pendakwa. Betul. Kau bantu orang mu'alaf. Bukan Islam jadi Islam. Masuk Islam. Dia normally case yang macam Datuk cakap tadi. Bila orang nak masuk Islam, dah jumpa saya ke apa ke, I ada syarat dia juga. You must attend at least 10 of my classes. And then only you understand Islam and I'll bawa you untuk pendaftaran and everything. You know why? Because macam saya cakap tadi, pintu nak masuk Islam terlalu banyak. Doesn't matter whatever pintu you nak masuk. But if I can give you the basic about Islam, you know, and you try to love Islam, and then at least you have some basic and you continue your life, you can learn yourself kan. Macam yang ni mungkin dia tak dapat basic, just kahwin lepas tu just dengan lifestyle tak dia kan. So dia sekarang ni maknanya Allah pilih dia sebab dia nak, kalau kata nak masuk Islam, jumpa dia dulu, belajar dan tanya pada hati, kau nak masuk tak nak masuk? Kalau tak nak masuk, jangan masuk. And very easy. Berapa orang awak dah Islamkan dah? Bawa orang pergi masuk Islam? Banyak jugalah. Tak boleh kira? Nak kira tak boleh sebab saya tak pernah simpan kira-kira. Cuma saya boleh cakap kalau saya bawa masuk, lain clear lah. Sebab orang pegawai kat sana dah tahu sangat dah. Oh, ramai sahaja. Alhamdulillah. So, macam orang lain bawa, kalau macam-macam prosedur nak itu ini semua, saya bawa aja setengah jam, settle, boleh jalan keluar. Maknanya dia dah tahu. Yalah, awak telah ditauliahkan. Bukan semua orang boleh mengislamkan orang. Jadi maknanya okey. Bila awak cakap macam tadi tu kan, maknanya awak telah ditauliahkan dan awak akan jaga orang tu. Macam mana awak akan didik dia sampai dia faham Islam, barulah awak lepaskan dia sebagai seekor burung yang terbang untuk mencari ilmu masing-masing. Minimum 2 years. Minimum 2 years. 2 tahun Dua tahun untuk dia faham and amalkan, baru kita boleh lepaskan. Because bila orang masuk Islam, first thing, culture shock is... Culture shock. Because... You see, for non-Muslim, I myself kan, I dulu pakai singlet boleh, pakai seluar pendek boleh. Kan, after Islam ada tutup auratnya, kena pakai macam mana semua kan. Masuk rumah orang, bagi salam 3 kali, tak jawab, tak boleh masuk. Kalau saya sebelum Islam, saya pergi rumah kawan-kawan tak ada, saya panjat gate masuk, buka pintu, buat kopi, minum sendiri. Dia tanya saya, kau buat apa kat sini? Aku tunggu kau tak datang lagi kan? Tapi kalau Islam tak boleh kan? Tunggu. Kalau nampak ada orang dalam pun tapi dia tak jawab salam, tak boleh masuk kan? And apa yang boleh makan, tak boleh makan. Kalau dulu, kalau kadang ada setengah ustaz cakap, oh makanan Cina semua tak boleh makan. So kita bagi tahu makanan Cina mana yang boleh makan, mana yang tak boleh makan kan? So a lot of things lah. So when they go to the life, then only they know. Saya pun lepas 6 tahun masuk Islam, baru saya tahu yang solat zuhur dengan solat asar tu dia baca perlahan, yang lain tu baca kuat tu kan. Tak tahu sebab kita main buat je kan. So, sometimes small things lah. Ya, okay. Awak selalu nampak kat dalam social media ada tin kan? Orang Islamkan orang. Dia jumpa je ni. Siap ambil konten. So, Islam. Asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Lepas tu, that's the problem. Itulah okay. Dia. Apa awak nak nasihat pada orang yang macam ni? Dia ada beberapa choice. Like first, kalau you memang local kat sana, you islamkan dia orang, you boleh bimbing apa semualah. If not, you are outside somewhere, get contact with any of NGO Islamic dekat sana, register him or get him there and get their contacts all in sort, and then daftar dia untuk kelas ke everything. Macam saya cakap, minimum 2 years. 2 tahun nak mendalami Islam. Okey. Fahamkan Islam. Apa yang awak faham kalau katakan orang tu saya Islamkan, contohnya Datin ni, saya Islamkan Datin ni, and then lepas tu saya tak pedulikan dia, macam mana awak kena? Contoh apa pandangan awak? Apa pandangan awak pada orang yang ajak orang yang masuk macam tu, tapi tak bimbing. Tak bimbing lepas tu buat konten. Saya ada banyak kes macam tu. Even ada satu kes dekat satu negeri tu. This pendakwa ni,
dia menjanjikan kepada orang, kau masuk Islam kita akan dapatkan kau berapa banyak dana-dana ni. Dia bawa orang Islam, dia kumpul kota, dia bawa orang masuk Islam. After dia orang masuk Islam semua, dia tinggalkan macam tu je. So this 10 orang yang 20 orang yang masuk Islam ni semua pergi mohon murtad. Because dia berdakwah ni, berdakwah terkenal ni. Tak terkenal lah, tapi ada kes lah. Sebab kita macam saya ni, macam kita panggil majlis bandaraya jugalah. Kita banyak buat kerja pembersihan. Tapi dapat pahala. Pahala dapat lah, duit dia tak dapat. Tak apa, duit tak penting. Cukup-cukup je lah. Duit cukup lah, bini kau gaji banyak. Gaji banyak tadi tak boleh minta. Okay, entah, kau kena warning orang macam ni. Sebab dia menyusahkan Islam. Dia membuatkan orang memandang Islam tu negatif. Nah, sebab kan, tak ada dibimbing. Kau kena sound dia orang sekarang ni. Jangan buat macam tu. Boleh sound, tapi kau saya kena kenal orangnya lah. Tak kenal orangnya. Tak, kau sound dia, nanti dia kenal. Dia terasa dia kena lah. Silakan. Okay, satu nasihat lah saya nak bagi kepada para pendakwah lah yang menguruskan pengislaman dan menguruskan... Bukan, para pendakwah yang Alpoyo. Okay, para pendakwah yang Alpoyo lah. Yang hanya fokus kepada pengislaman orang lah. Saya cuma syorkan kalau boleh bimbing mereka dengan betul. Sebab kita kena ingat yang setiap perkara yang dia buat selepas masuk Islam, kita pun share pahala. So kalau kita boleh bimbing dia dengan betul, everything yang dia buat akan jadi pahala untuk kita, yang akan transfer kepada anak cucu kita and everything lah. So bila mana kamu pergi buat kerja busuk ataupun kamu buat kerja-kerja sampah lah kita panggil kan, menyusahkan orang lain juga. Because orang-orang macam ni yang menyebabkan banyak pandangan-pandangan negatif terhadap Islam. Tak dapat bantu Islam tak apa, jangan menyusahkan ataupun apa, orang menganggap Islam itu tidak jangan baik. Jangan sampai orang anggap Islam tu sebagai negatif lah. If you don't help, don't try to ruin it. Cara kita mengajar mu'alaf setiap background cara dia lain. Orang yang berpelajaran, orang yang bekerja, profesional, bukan profesional, everything different. Saya pernah ada satu case, that guy is Chinese from China, you know. I tak tahu bahasa Cina. Okay. Macam ayam dengan itik bercakap tau. So I just gunakan Quran bahasa Cina. I know the ayat-ayat kan. So I bukakan ayat ni, baca ni. So that's the way. Challenge juga lah. Lebih challenging, tapi penat lah. Macam-macam case kita boleh jumpa. Ada satu kali case tu, dulu lah dekat sekolah saya bahasa Inggeris power lah. Dulu-dulu bukan sekarang Lepas tu bila masuk Islam 2014 ni, saya berjumpa dengan orang-orang Melayu banyak kan, because kita punya. Kau cakap orang putih je lah, aku faham. Sekarang faham lah. So jumpa dengan orang-orang kita yang Melayu saja kan, so banyak cakap Melayu. After 2 tahun tu saya lupa bahasa Inggeris terus. Tiba-tiba kena ceramah depan mu'alaf-mu'alaf dari Filipina. Kena cakap orang putih balik. Kena cakap orang putih balik kan. So macam, alamak, masa tu wife pula tengah jaga kat sebelah. Dia pula scientific officer kan, pakar lagi kan. Macam ayang itilah saya cakap balik, saya translate bahasa Melayu ke bahasa Inggeris, tiba-tiba terkeluar bahasa Melayu balik, kadang-kadang terkeluar bahasa Tamil lagi. Oh my god, but challenging lah. But my mother can speak fluent Tamil. Alhamdulillah. She was brought up in a squat in a estate. Okay. Itu yang untung. Orang zaman dulu-dulu kan yang besar kat estate apa semua ni beruntung. Semangat muhibah, semangat jiran, semangat the equity among kaum tu dululah yang dipraktiskan. Yalah, dulu aku tengok bola. Tengok bola Malaysia lawan. Gol je peluk terus. Tengok India, peluk sini China. Sekarang ni tengok bola Melayu je. Kaum ke apa agama ke tak ada masalah. Tapi they have to divide and conquer. No matter who is it lah. So they have to divide and conquer. Always akan ada isu yang akan divide-kan. It are strong or not, that's all. Kalau lah saya mula melihat kaum ataupun agama, saya pun tak boleh buat kerja. Kan? Betul. Tu je lah. Okay, continue. Best lah kau. Best lah. Saya pun tak terkata-kata lah. Sampai boleh masukkan ramai sampai tak terkira masuk Islam. Padahal engkau tu dah di hampir-hampir ambang neraka dah tadi tu. Tapi Allah tapi sayang macam dengan mana kau. Allah tu apa? Tak, Allah dah susun tu dia ni. Kau lah insan terpilih. Dia mungkin kalau saya masuk ikut prosedur yang betul tu, saya mungkin, tak sampai level ni tau. Betul. Because saya orang mana tau, kawasan kira setengah bandar setengah kampung kan.
And now I'm in Kuala Lumpur, you know. I mean, this is KL, kan? That's a long journey, you know, from there to here. Yeah. I was supposed to be a normal businessman, masak nasi campur. Ah, tapi saya punya kedai tu tak famous lah, tapi ramai orang datang sebab saya jual nasi ayam sayur RM3 je. Sebab murah. Tak famous tapi ramai orang datang lah. Sebab orang-orang kilang kan. Tak famous tapi ramai orang datang. Orang luar tak tahu. Tapi ramai orang datang. Ramai ramai. Juga kan tak famous. Tapi ramai orang datang. Dia pelanggan tetap lah. Kalau saya tutup kedai, dia menangis lah. Sebab kedai sebelah RM6. Double. Oh, patutlah kedai sebelah tak ada orang. Kau ni potong rezeki orang lah. Sebab tu saya jual kedai. Bagi dia rezeki balik lah. Jadi sekarang ni daripada kampung, kau pun tak sangka akhir pusing satu Melaya. Seriously. Satu Malaysia dengan kerja kau yang baru yang siapa sangka kau jadi pendakwah? Kau sangka tak kau jadi pendakwah? Saya pun tak. Kau ni kalau padri ke dulu pun aku boleh fikir jugalah. Itulah. Dan dulu masa Kristian tak pernah pun pergi church sampai alim sangat. Pergi pun kalau boleh terpaksa setahun sekali. Sebab Christmas tu is a tradition, you know. Other than that memang malas lah nak pergi kan. Ini sekarang tengok hari-hari kalau ada ceramah dengan masjid, satu hari dekat 4 masjid lah, 5 masjid kan. Travel to masjid to masjid, bukannya travel to hotel ke hotel ke apa. Yelah, itulah dia. Itulah dia. Itulah Datin. Datin suka travel hotel to hotel. Tengok dia travel masjid ke masjid. Pandai je. Nampak bagus. Nampak? Ni asyik hotel pergi hotel, hotel pergi hotel. Bila tu? Mana tengok je? Tengok dia, tengok. Masjid saya ke masjid. Saya kat sini je tu. Engkau tak lepas masjid saya pergi hotel juga. Pergi hotel lah. Tapi aku dengan kau sama tau. Aku surau ke surau. Surau mana? Surau ofis. Saya pun surau ofis juga. Tapi untung lah kau. Jadi maknanya engkau travel satu Malaysia untuk memberi pengetahuan tentang Islam. Tapi ada isu juga. Ada isu kadang-kadang. Kalau macam Dato' ni lagi tua daripada saya muda. And then saya ajar Dato' jadi isu ego pula. Aku ni lagi lama Islam, kau ajar aku. Kes macam ada, tu. Ada juga. Ada. Macam Tok Imam. Aku Tok Imam, kau nak ajar aku. Jadi isu juga. Dan kau budak India masuk Islam. Baru 30 tahun umur, kau nak ajar aku. Ada? Ada. Isu juga. Sedangkan saya kadang-kadang ajar perbandingan agama untuk ustaz-ustaz dan jakir pun saya ajar. Saya konsultan untuk pejabat agama 2-3 daerah kat sini. Orang-orang yang dah kenal, dia faham, dia can accept. But for someone outside, because dia rasa ilmu dia actually lebih I'm talking very softly now lah. I mean, the way that I talk depends on the crowd also lah. Kalau the crowd is guru-guru agama ke ustaz-ustaz, kasar sikit saya. Kasar sikit? Because kalau cakap lembut, dia takkan dengar. Kalau saya cakap dengan peserta yang nak belajar. Itu ustaz tu. Ustaz kan baik. Dia tak dengar cakap-cakap. Saya tak nak ulas isu tu. Jadi lain pula. Tapi takut juga engkau. Saya tak takut, tapi saya kesian orang. You serious? I mean, I'm a nobody, so no problem. Ini orang kata saya punya front face lah. Kalau normal jumpa kat saya kat jalan, memang bukan macam ni. Macam mana? Kayak jubah. Tak lah. Apa itu? Baju dengan pendek, cermin mata tak ada, rambut tak sikat, so tak kenal. Kau akan macam kamu flash pula. Tak, itu the orang kata pun saya punya selesa lah. Oh, itu kehidupan yang selesa. Itu saya punya style selesa lah. Tak peduli apa orang kata. Kan, orang tak kenal kita, settle. Kalau yang ni kita nak depan crowd ni, kena make up. Ni paling handsome ni? Hampir-hampir lah. Ini pun sebab tak ada make up artist. Kalau ada mungkin lagi handsome sikit. Aku sengaja tak nak bagi kau make up artist tadi. Sebab dia ingat kau lagi handsome pada aku. Aku tak nak kan? Sebab aku dah berumur. Tapi kan Tok, bila saya duduk macam ni, saya rasa dia ni buat podcast pun disibuk pengacara. Dia sibuk ajar agama. Tapi itulah dalam kehidupan kita, dia mesti ada, kita tak tahu nasib kita. Betul. Kerana kita mencari sesuatu yang betul dalam hidup kita. Banyak orang akan mempertikaikan apa yang kita buat. Tetapi naluri dalam hati kita, nawaitu kita menjentik untuk kita mencari kebenaran. Dan tahniah kepada Johan. Kerana daripada seorang Kristian yang duduk di kampung, akhirnya menjadi tukang masak. Tukang masak kemudian masuk Islam. Kerana disebabkan niat nak kahwin saja, bukan suka kepada Islam.
kemudian tak jumpa jodoh, tak berapa nak handsome, tak jumpa jodoh, kemudian fed up dengan Islam, dan kemudian memilih untuk murtad. Johan Selvaraj akhirnya titik turning point tu itu sebenarnya menerima Islam dengan hati yang tenang, seikhlas-ikhlasnya, dan hari ini menjadi seorang pendakwah. Satu perjalanan yang hebat, yang sangat menarik, yang sangat menarik, kena dengan senyuman yang manis tu. Kan? Kau rasa-rasa rumah kau, binat kau kat mana? Oh, saya bila tengah kerja saya serius sikit. So, dia suka saya punya style serius. Actually, ladies, when the guys are hardworking and serious, they like very much. Oh, yeah. When you're too playful, I mean, you playful at the right time lah. But on the job, you are serious and everything, they like. Bila kau playful? Saya playful kat luar, tak nampak. Kat luar ke kat rumah? Kat rumah tak boleh. Kau dengan bini kau tak playful? Kita biasa pergi hotel. Apa benda lah kau rumah ada kau pergi hotel? Buat apa? Rumah bosan. Pun pergi hotel, at least kita boleh jalan-jalan ke apa. John Selvaraj. Johan Selvaraj. Yang kita bincang kepada hari ini, bagaimana di ambang neraka akhirnya dia telah menjadi seorang pendakwah dalam Islam. Jarang-jarang kita orang Islam pun betul, belum tentu dapat perkara yang sama, tetapi itulah yang Allah duga, itulah yang Allah berikan hidayah kepada dia, dan kita harap ianya akan terus menyemarakkan lagi ramai orang di luar sana untuk pengetahuan tentang Islam. Thank you Johan. Terima kasih banyak-banyak kerana sudi bersama dengan kita. Dalam kehidupan itu ada hitam, ada putih, yang mana kita pilih untuk kita akhiri kehidupan kita di atas muka bumi ini. Okey Datin. Jangan lupa saksikan Hitam Putih di platform Suhan Channel dan juga Usanita setiap hari Ahad jam 9 malam. Jumpa lagi anda di sana. Okey, assalamualaikum. Usanita.